A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat pagi. Okay, ada 34 orang yang masuk yang terlibat dengan konvo. Saya pasti ada seorang saja yang baru PM saya dan beritahu dia terlibat dengan konvo. Okay. Pada minggu lepas, pada minggu yang ke-11, saya dah tuntutkan satu video yang saya buat pada semester lepas lah tentang pengenalan satu aplikasi dipanggil Projek Plan 365. Okay. Mungkin awak susah nak tak faham. Okay. Minggu ni saya cuma terangkan sedikit sajalah. Okay. Saya tunjukkan kembali slide yang lepas tu dan awak kena buat latihan. Okay. Saya harap semua dah install apa ni aplikasi Projek Plan 365, sebab apa yang tu adalah berbayar dan plan ni hanya untuk sebulan sahaja, iaitu sejak awak install, let's say pada minggu lepas, pada katakan saya bagi hari tu katakan 15 hari bulan Disember, so license dia adalah sampai 15 hari bulan Januari yang akan datang, 14 hari bulan Januari. Okay, sempatlah awak nak buat latihan, sempatlah untuk buat network yang keempat dan sempatlah juga untuk buat mini project yang kedua. Sekarang kita berada pada minggu yang ke-12. So kita ikut officially ada dua minggu lah, minggu ke-13 dan minggu ke-14. Minggu ni saya akan bagi network yang ketiga, iaitu PowerPoint. Okey, sepatutnya bagi minggu lepas. Saya baru bagi pada minggu ni, saya dah letakkan dalam CDOS. Kemudian kita, minggu ni juga kita akan buat exercise 4.2 regarding dengan projek plan 365, saya akan tunjukkan sikit. Minggu depan saya tak ada. Okay. Saya akan bagi awak tiga video untuk cover bab 5. Okay. Bab 5 iaitu digital ethic. Okay. Sambungan daripada webinar yang lepas pada minggu yang ke-6 dekat saya. Minggu 6 ke minggu ke-9 yang kita ada webinar tu. So itu sikit campurkan dengan tiga video yang saya sediakan, yang telah saya sediakan pada semester lepas lah. Okay, so awak tonton saja video tu. Okay, persediaan untuk ujian teori. Okay, dan minggu depan juga saya akan bagi network yang ke-4 serta mini project yang ke-2. Mini projek yang kedua adalah kesinambungan daripada mini projek yang pertama. Mini projek yang pertama, awak kena sediakan business plan. Business plan. Okay. Berserta tiga jenis apa ni, data accounting lah kan. Balance sheet dan sebagainya tu. Dan untuk mini projek kedua, awak kena hasilkan satu presentation. Maknanya business plan tadi awak terjemahkan dalam bentuk presentation untuk macam kita nak bagi present pada kita punya klien dan sebagainya. Berserta dengan project plan ni, sediakan satu Gantt chart perancangan satu projek. Hasilkan katakan daripada company awak menghasilkan kasut ke tudung dan sebagainya. Hasilkan satu produk lah. Dan tengok daripada mula sampai ke habis. Maknanya macam kita buat survey, kita buat apa yang produk awak nak keluarkan, kemudian apa prospek dia, siapa prospek awak, okay, target customer, kena buat survey sampai pemasaran. Okay, keluarkan satu produk, test, kemudian pemasaran dan kita kira bajet dia berapa. Itu awak kena gunakan projek plan 365. Okay, ada beberapa orang pelajar yang telah buat benda ni. Okay, dah bagi tahu saya dah buat. Saya kata belum buat lagi tapi dia dah buat. Alhamdulillah, okay. Tak kisah, tak ada masalah. Kalau betul, okay. Simpan tu. Siapa yang kena hantar nanti, dalam slide tu kita tunjukkan contoh kan. Contoh yang lepas lah. Contoh apa macam projek plan. So, saya tunjukkan sekali lagi slide tu nanti. Lepas ni, benda yang sama. Dan saya minta awak buat latihan. Nanti tak payah hantar. Cuma nanti ada satu lagi latihan 4.2 barulah yang ni awak kena hantar. Buat dan hantar. Okay. Kita pergi kepada slide.
Okay, yang ni sebenarnya yang lepas lah cuma saya tukar kali dia. Kita gunakan projek ke 365. Okay, yang saya perlu awak buat latihan dia, buat latihan tapi tak payah hantar lah. Iaitu satu projek, hasilkan satu brosur untuk company. Okay, yang ni dah tunjukkan dalam video yang lepas. Okay, dia ada tiga task utama, iaitu write brosur, print brosur dengan distribute brosur. Dan dalam write brosur, kita ada subtask, ada 5 subtask, research new product, okay, create an outline, semua tu lah. So yang ni benda ni awak dah buat dah benda ni. Okay, saya terangkan benda ni. Saya laju sikit ya. Okay, cara dia, prosedur, kita create new project document. Kemudian sebelum create, kita kena setting dahulu beberapa perkara ni lah. Seperti berapakah working hours dia. Berapa jam dia, working time dia lah. Iaitu kita setkan 8 jam sehari dan 40 jam seminggu. Sehari 8 jam, sekali 5 adalah 40 jam. Okay, pastikan setiap hari bekerja itu bermula pukul 8, berakhir pukul 5. Okay, dan ada 1 hour break for lunch lah, pukul 1 hingga pukul 2. So yang tu tidak kira. Kita siapkan 8 hingga pukul 8 hingga pukul 5 tak 9 jam. Tapi di tengah tu ada 1 jam waktu rehat. Tapi benda tu kita tak setting waktu rehat. Okay. Kemudian enter the following task, start date and duration. The table ni. Awak kena letakkan benda ni lah. So default date ni ialah letak tarikh hari ni lah. Tarikh hari ni ataupun tarikh dalam minggu ni buat lah. Menunjukkan perbezaan antara yang awak dah buat, okay. So tak tarikh hari ini. Nama-nama ni kekalkan nama-nama yang ada lah. Okay, allocation dia 50% dan juga 100%. Okay, costing pun sama lah. Kekalkan nilai-nilai yang sama. Okay, yang file PowerPoint ni saya dah tunjuk. Saya dah letakkan dalam CDOS. So boleh download dan boleh buat latihan ni lah. Okay, siapa yang dah buat berdasarkan kepada video tu, hebat lah. Okay, boleh tengok satu-satu. Tapi step dia saya dah tunjukkan dalam video yang lepas. Awak boleh rujuk pada video lepas untuk melaksanakan latihan yang ini. Okay. Kalau 1W ni ialah 1 week, ialah refer kepada 5 hari. Bukan 7 hari, 5 hari. Okay, letak je yang duration tu. Kita 1W pun dia dah refer kepada 1 week. Okay. Okay, tengok eh. Kat sini ada editing complete kosong tu. Maknanya proses menghasilkan dalam write brochure ni siap. Yang ni pun sama all task printed complete pun siap. Okay, ini kena adalah kosong hari kat sini. Presiden sini tahu kan? Presiden ialah dia refer kepada tugasan ini dilaksanakan selepas daripada nombor 3. Nombor 3 yang mana? Yang ni. Kat row 3 ni adalah presiden lah. 4 termasuk write a rough draft ni dilaksanakan selepas daripada tugasan yang keempat, iaitu create an outline. Okay. Yang kelima kat sini, okay, yang bagi edit draft ni dilaksanakan selepas daripada write draft. Kalau awak tak letak benda ni, kita tak nampak gancak tu. Dia punya ni. Okay, awak boleh rujuk balik video saya yang lepas lah. Okay, jadi kita tak nampak lepas kerja ini disambung dengan apa dan sebagainya. Okay, contohnya print brochure pula lepas daripada 7. 7 ni ialah editing complete. Okay, yang ni kenapa 7? Yang ni sebab print brochure ni adalah bukan tugasan spesifik. Ini adalah task. Yang ni panggil subtask. So yang ni dilaksanakan, prepare through the stock publishing ni dilaksanakan selepas daripada complete editing. Editing complete. Okay. Yang ni pula, get quote from printer adalah daripada row yang ke-9, iaitu prepare through desktop publishing. Bukan 8. Sebab apa 8? Bukan ada satu kerja. Okay, 8 adalah print brochure. Bukan satu kerja yang spesifik. Okay, so sini 10, ni 11, ni 12. Ini 12 lagi. Yang ni 13 tak ada. Sebab apa 13 bukan ialah satu task. Itu adalah tajuk task besar, to distribute brochure. Okay, dah faham eh? Susunan kenapa nombor-nombor macam ni. Kenapa bukan nombor satu kat sini? Satu tidak ada apa-apa. Okay, dua ialah tajuk besar. Okay,
tas besar, so tak ada kerja kat situ. Ini adalah kerja-kerja yang dilaksanakan. So, 2D ni. Okey. Cuba fahamkanlah apa isi dalam apa bahagian working apa working space tu, benda-benda ni semua. Okey. Saya tunjukkan. Okey, cara nak display entry bar sini adalah okey, yang ni mungkin awak tengok sini berdasarkan kepada Microsoft Project. Tapi project plan 3 dan 5 ni saya cakap dia adalah mirip. Dalam video lepas saya tekan bahawa project plan 3 dan 5 ni adalah mirip kepada Microsoft Project. Okay, so ada yang sebenarnya Microsoft Project tu lebih lah daripada yang ni lah. Dia lebih. Okay, so apa yang ni dia ada banyak kekurangan. Ada sedikit banyak kekurangan jugalah berbanding Microsoft Project. Tapi daripada tak ada, kita boleh gunakan. Ibarat macam ni lah. Awak pernah tengah Microsoft Office dan juga satu lagi dia panggil WPS. Okay. WPS tu yang kita pakai Word, Excel, PowerPoint yang secara percuma. Itu free version. Okay. Kalau free version, maknanya ada kekurangan lah. Ada certain saya nampak ada yang hantar pakai WPS. Okay. Gunakan WPS document. Okay. Okay, yang ni semua dah setting-setting semua ni ada dalam ni lah, saya terangkan. Okay, Excel resources ni ialah kita nak assignkan pekerja-pekerja kita. Okay, milestone, recurring project. Okay, yang ni pun letakkan lah. Ha, cuba ikut. Benda ni saya dah ada eh. Outline number ni, saya rasa macam tak ada, tapi cuba cari kalau ada dalam project plan. Kalau Microsoft Project ada. Cuma dalam ni kemungkinan. Okay, kita cek sendirilah. Okay, kita cek sebagainya. Okay, dia akan jadi macam ni lah. Ini adalah pandangan daripada Microsoft Project. Okay, tapi kalau untuk project plan 365 lebih kurang macam ni. Cuma yang bahagian numbering, outline number ni bukan ditulis eh. Ini adalah telah disetting. Okay, setting dekat mana? Setting dekat sini tadi tu. Okay, dekat prosedur 9 ni, dia setting kat sini, barulah keluar macam nombor 1, 1.1, 1.2, 1.3 dan sebagainya. Okay, make sure awak akan dapat 4080. Okay, buat yang ni dulu, ini sebagai latihan. So yang ni saya mungkin tak payah hantar lah. Okay, kalau awak berjaya buat menghasilkan seperti ini, maknanya awak boleh buat lah. Gunakan project plan tak ada masalah. Okay, dia tak ada sukar mana pun. Kalau awak ikut arahan dia, one by one, satu-satu-satu, insyaAllah dapat benda ni. Okay, okay, ini tracking gun. Ini adalah gun chart, ini adalah tracking gun. Berbeza sikit lah. Okay, gun chart kat sini, dia tak tunjukkan percentage complete. Kalau kat sini, tunjukkan lah. 100, 0, 0, okay. Dia cek tarikh dan sebagainya. Okey, daripada projek plan 365 tadi kita boleh keluarkan berapa soalan lah. Okey, siapa yang working hours dia, siapa yang banyak bekerja, siapa pula yang bekerja sedikit. Okey, berdasarkan kepada daripada gancar tadi, dia akan boleh generate. Okey, dia boleh generatekan yang kita boleh tahu siapa yang kerja lebih, siapa yang kerja kurang, berapakah total cost. Okay, task mana yang most expensive. Okay, yang paling mahal. Kemudian kita nak calculate the cost of the each number. Okay, setiap ahli itu berapa cost dia. Total duration, iaitu jumlah keseluruhan berapa hari. Dan tarikh akhir projek itu. So awak setkan default date dia pada hari ini. So kita tengoklah, kita tahulah date finish itu berapa. Rasakan berapa hari. Kalau tengok dekat sini, total hari ni ialah 21 hari. Okay, 21 hari. Okay, kita tahulah. Tarikh start dia ialah pada 13 hari bulan 2. Okay, berakhir pada 13 hari bulan 3. Okay, 2019 tahun. Sekejap. Oh, 19 hari bulan 2 hingga 19 hari bulan 3. Okay, macam tu tarikh tu.
Okay, ini contoh jawapan ni lah. Who is working the most hours in this project? Who is working the fewest hours overall? Okay, yang macam ni contoh dia Camelia, working dia 88 jam total dan Syamil yang paling sedikit iaitu 68 jam. Okay, berdasarkan kepada sini. So, ini boleh refer pada bahagian report. Okay, dalam apps tu, dalam aplikasi tu, awak cari report dan pamerkan working hours setiap member. Okay. Dan tahu dah, Syamil Azmi ni dia ada dua task, write brochure dengan print brochure. So 32, cabut 36, 68 jam. Fazlan Abdullah buat dua kerja, dia cuma write dengan distribute. Okay, total 80 jam. Makanya Kamelia Hamzah, print brochure dan distribute brochure 88 jam. Okay. Kenapa Kamelia lebih? Sebab gaji dia murah. Okay, kalau awak tengok kat sini, bahagian resources, kita tengok Kamelia tadi. Okay, Syamil RM20 sejam, Fazlan RM17.50. Manakala Kamelia Hamzah RM15. So dia murah lagi sini, yang paling murah gaji dia. So dia akan buat kerja lebih. Orang yang gaji mahal akan buat kerja sikit. Okay. Okay, kita tengok. Okay, total cost project berdasarkan kepada gancat tadi kita nampak dah RM4,080. Okay, dekat sini kita nampak lah daripada gancat tadi dah boleh menjawab persoalan seperti ini. Task mana yang lebih expensive? Okay, yang paling mahal iaitu print brochures. Okay, nilai dia adalah RM1,800. Kos untuk setiap ahli secara keseluruhan. Okay. Okay. 68 jam kali RM20 ini adalah normal calculate lah. Normal calculate RM1,300. Okay, yang ni berdasarkan kepada apa? Berdasarkan kepada 50% ni ialah bagian percentage tadi tu. Okay, kalau dia kerja 100%, berapa? 50% berapa? Okay, jadi bila keluar dari report, so kita kira je lah. Okay, untuk write brochure ni berapa hari, berapa jam, kali dengan 50%. Okay, untuk penerangan lebih, tengok rujuk pada video yang lepas lah. Okay, tapi kita tengok sini, dia punya unit dia. 50% ataupun 100%. So, siapa yang kerja lebih untuk buat write brochure ni ada dua orang, Fazlan juga Syamil. Fazlan menggunakan 100% dia punya tenaga lah. Syamil 50%. Okay. Write brochure, print brochure dan satu lagi distribute brochure. Okay. Okay. Total duration 21 hari. Date finish dia adalah hari Selasa 19 Mac 2013. Okay. Okay, kita punya finish. Okay, exercise 2, identify and describe about icon. Okay, icon ni benda ni ada dalam Microsoft Project. Okay, tak apalah, saya bagi tunjuk dia dah lah. Insert task. Okay. Okay. Ini project start date. Okay. Okay, ini penerangan tentang define new project start date and create milestone change working hours. Okay, ini semua ada dalam Microsoft Project. Okay, saya nak tunjukkan tentang ini nak cara add a holiday to the project calendar. Okay, itu saja. Itu saja untuk nota ni. Okay. Saya nak masuk kepada exercise yang awak kena buat, yang kena buat dan kena hantar, iaitu exercise 4.2 project management for new book launching. Okay, saya buka. Okay. Kita akan buat benda ni. Sesi 4.2, mula-mula sekali saya minta awak buat yang tu dululah. Okay, daripada slide tadi awak buat tu dulu. Okay,
make sure dapat seperti mana jawapan ni lah. Seperti dia punya kos betul, jumlah gaji betul, jumlah hari bekerja tu betul. Awak dah berjaya buat yang tu, tapi yang tu tak perlu hantar. Yang perlu hantar yang ni, iaitu Access 4.2, Project Management for Book New Book Launching. Okay, task dia ada banyak lah. Ada planning, ada internal launch phase, ada public launch phase. Okay, itu saja. Ketiga ni saja. Okay, kena isi. Default date ialah pada tarikh hari ni lah. Okay, awak buat tarikh hari ni. Siapakah team member dia? Dia bagi resource dia ada Carol, Tony, June, Toby, Zach, Sharon. Okay, Toby pun ada keluar nama. Okay, lepas tu Jane, ada berapa orang pekerja dia ni? Okay, tengok sini ada pekerja dia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 orang. Okay, working hours dia tukar daripada pukul 8 tadi, tukar cuba tukar pada pukul 9 pagi hingga 6 petang. Sama saja, 8 jam, 1 jam rehat, 5 hari seminggu. Okay, kemudian add the current team meeting setiap Jumaat. Okay, after 4 current. Ini semua ni ada dalam setting. Now try, berubat. Okay, berdasarkan pada video ni dan video lepas, cuba buat benda ni lah. Okay, Yadi adalah tajuk besar dia. Okay, tajuk besar dia. Okay, presiden pun dah ikut dah ada dah. So awak kena letakkan pada row 1, row 2. Ni row 2 eh sini. Row 1, row 2, row 3, row 4. Jangan lari. Siapa kat sini dah ada dah. Okay, presidennya berlaku pada kalau 2 ni refer pada action launch team member ni dilaksanakan. Okay, complete after ni dilaksanakan selepas daripada row 1 selesai. Sama juga schedule after interview ni selesai selepas nombor 2. Okay, so nanti kita tengok macam mana gancak dia. Okay, cuba buat yang ni. Okay, cuba buat benda ni. Ada book kit. Ini adalah bahagian material lah. Bahagian source. Dan kita tengoklah dia punya ni. Bayaran-bayaran berapa. Cuba buat dulu gambar ni. Okay, dah siap benda ni. Kemudian try jawab soalan. Siapakah working more hours on this project? Siapa pula yang bekerja kurang? Okay, siapa yang kerja lebih, siapa yang secara keseluruhannya. Berapakah jumlah kos untuk projek ini? Kemudian, task mana yang paling mahal? Menjawab macam soalan macam tadi lah. Calculate cost for each member, team member secara keseluruhannya dan total duration berapa hari dan tarikh akhir. Tarikh akhir ni berdasarkan kepada setting awak. Okay, setting awak dalam dekat default date ni lah. Okay, tak samalah kalau seorang buat hari ni, ada yang buat esok, ada yang akan buat minggu depan. Terpulang kat awak lah. Okay, so jika ada 1 week, ada 6 day, ni 6 hari, 1 week ni biasa dia buat 5 hari. So ikut saja WK ni, 1 week. So dia automatic dia akan ikut hari tu. Okay, so kat sini contoh ada 50% ni, maknanya Sharon Salavaria ni sumbangan dia hanya 50% untuk tugasan kick-off book launch meeting. Manakala bagi Toby Nixon ni ialah 100%. So mana yang tak ada percentage tu ialah kira 100%. Okay, 100%. Yang ada tulis 50%, kena buat 50% lah. Ni dalam setting resource. Okay, dalam resource. Okay. Ada apa nak tanya tak benda ni? Ada apa nak tanya tak? Okay, saya semua faham kot . Okay, cuba buat dulu benda ni. Awak buat dulu yang first tu. Kalau dah okay, betul, awak boleh buat yang ni. Tak ada masalah dah. Okay. Okay, seterusnya saya nak tunjukkan exercise ni sudah. Saya nak tunjukkan lab ketiga.
Okay, label yang ketiga, label ketiga ialah PowerPoint. Okay, label ketiga ni mudah sangat saja, ya. Mudah sangat. Saya dah bagi dalam CDOS. Okay. Yang pertama sekali, choose one of the following theme or title. So awak dibenarkan pilih untuk pilih salah satu daripada empat topik ni. Okay. Iaitu Hari Kemerdekaan, kempen membaca, kempen Bumi Hijau ataupun Jom Kita Semula. So your content could be in English or in Malay. Tak kisah awak buat dalam bahasa Melayu ataupun bahasa Inggeris. Jadi gunakan PowerPoint. Okay. So tak payah buat empat, buat satu je. Pilihlah antara Hari Kemerdekaan ke, kempen membaca ke, kempen Bumi Hijau ke ataupun Jom Kita Semula. Okay. Tolong dengan arahan mereka, ikut arahan ni. Siapa yang lepas, ramai yang abaikan benda ni. Dia minta 5 slide sahaja. 5 slide sahaja. Slide pertama, awak gunakan title slide layout. Okay, dalam PowerPoint. Okay, saya tunjukkan. Kita ada kat sini, title slide, title and content. Section header, to content, comparison, title only. Dia minta title slide. Okay, ha, gunakanlah yang tu. Okay, title slide layout. Jangan guna benda lain. Jangan apa? Jangan guna contoh sini title and content. Okay, title only. Tak nak betul. Dia nak total slide lah. Okay, okay. Title introduction, pilihlah apa title awak ni dia. Independent Day. Independent Day, letak nama bawah by, nama awak Nur Azul, nama awak Nur. Nombor metrik berapa? 10 DALS, okay, berapa 20F dan sebagainya. So letaklah bahagian first tu, benda ni, pilih salah satu. Kemudian letaklah by, sediakan oleh nama awak Nur Azul, nama awak Nur dan sebagainya. Okay. Slide kedua hingga slide yang keempat, use title and content layout. Use title and content layout. Ikut arahan dia. Mana dia? Title and content layout ni dia. Yang kedua ni. Title and content. Dia punya design terpulang kat awak. Design kat sini. Terpulang kat awak nak pakai yang mana. Yang kat atas ni. Okay. Awak boleh pilih apa yang ada dalam PC awak lah. Okay. Pilih mana yang menarik. Tapi dia punya tu kena betul. Okay, dia punya ni kena betul lah. Title and content. Okay, jangan hantar PDF. Saya nak awak hantar dalam okay, PowerPoint benda ni. Okay, yang okay, 2 hingga 4. Maknanya slide kedua, 3, 4. Ada 3 muka surat je. Okay. Dan content dia, based on your choose title, okay, theme or title. Maknanya berdasarkan kepada kata kempen membaca, awak carilah konten-konten yang berkaitan dengan kempen membaca. Konten ni tak kisah, saya awak boleh copy paste daripada Google dan sebagainya. Tak perlu nak hasilkan sendiri. Hari Kemerdekaan, cari info daripada Google dan copy and paste serta gambar yang sesuai. Okay, info dan gambar. Hari Kemerdekaan, bila, kalau ada tarikh, ada gambar peristiharan kemerdekaan tu, letaklah gambar dan sebagainya, gambar orang ke, gambar Tunku Abdul Rahman ke, masa melawankan kemerdekaan, semasa penurunan bendera Union Jack dekat dataran, okay, gambar-gambar tu dan info yang berkaitan. Okay, awak boleh include sekali. Okay, slide yang kelima pula, use blank layout. Dekat mana blank layout? Okay, contoh kat sini, blank layout kat sini. Blank kosong saja. Tapi dia ada ni lah corak ni lah, design ni kat sini. Okay, blank layout. Insert video with less than 30 second duration. Okay, video ni ada kat mana? Saya dah sediakan video ni. Awak ambil video kat sini. Okay, ni video dia.
Okay, video ni ada kat sini. Okay, awak bubuh sahaja video ni. Okay, video ni ada audio sekali lah. Okay, 30 saat ni. Okay, video ni ambil dan letakkan dalam awak punya PowerPoint. Okay, jadi tu okay. Sudah. 30 second duration. Benda tu dah ada video, awak gunakan video yang standard. Tak payah pakai video lain. Ada yang pakai video lain. Okay. Saya tak nak ambil masalah, awak pakai video ni. Okay, awak boleh download dalam CDOS. Pakai video yang sama, semua tak apa. Okay, kemudian pick a slide design theme for entire slideshow. Maknanya kat sini awak pakai, macam saya ni pakai yang theme ni lah. Ada team apa ni? Pakai team apa ni? Ada nama sendiri kan? Badge. Okay. Ini namanya office team. Yang ni facet. Ada nama-nama dia. So awak pilihlah mengikut apa yang telah disediakan oleh dalam Microsoft PowerPoint awak. Okay. Katakan dah ambil satu ni, awak boleh tukar lagi variant dia. Boleh tukar variant. Okay. Ikut awak lah nak pakai yang mana. So nak nampak lain daripada yang lain. Pakai, pilih satu team, kemudian tukar variant ataupun kita boleh setting variant kita sendiri, serta font dan juga effect. Okay, nampak lain sikit daripada awak daripada orang lain lah. Okay, slide master. Okay, penggunaan slide master saya dah tunjukkan itu. Mana kita tukar satu, saya dalam video saya dah terangkan benda ni. Insert your name and metric number on the top. On the top and center. Top and center. Dekat mana top and center? Top ke atas sini dan center di tengah-tengah. Apa yang kena letak? Iaitu nama dan juga nombor metrik of the slide in the slide master. Okay, insert object. Okay, insert object apa? Creativity. Insert any appropriate object seperti text, image, media or illustration. Okay, dalam slide kedua keempat bebas awak nak letak apa. Kalau awak ada video berkaitan dengan masa Tunku Abdul Rahman, laungkan kemerdekaan, boleh letak. Make sure jangan berat lah. Okay, letakkan dalam slide kedua hingga keempat sahaja. Slide pertama tajuk, dua hingga keempat ni adalah content. Okay, kempen baca pun kalau ada ucapan siapa-siapa lah menteri itu berkaitan dengan kempen baca, boleh letakkan ataupun dia punya ucapan dia, teks ucapan tu boleh diletakkan kat situ. Kalau ada gambar-gambar yang berkaitan dengan kempen baca ataupun kempen bumi hijau, boleh letakkan dalam slide kedua hingga slide yang keempat. Insert animation. Apply animation to your project in five by using. Okay, animation tu maknanya yang masuk keluar masuk teks tu. Teks masuk macam mana, keluar macam mana. Okay, awak adjust lah. Itu ikut kreativiti awak. Okay, jangan tekan enter terus masuk tu. Buatlah bagi nampak menarik. So ada sini markah kat sini. Isi animation. Yang ketujuh, transition. Okay, apply transition to all slide. Maknanya pakai satu transition sajalah. Okay, transition pertukaran antara slide dengan slide. Okay. Kemudian, insert audio. Insert audio in slide 1 and refer the following setting. Audio pun saya dah sediakan. So, awak pakai video ni lah. Okay, audio ni awak boleh dengar lah sini. Saya tak setting dengan tu. Okay, awak boleh dengar. Ya. Boleh dengar tak? Okay, tak apalah. Okay, audio pun saya dah bagi kat dalam ni. Okay. Nanti awak boleh insertkan gunakan audio yang standard samalah. Okay, setting ni ialah audio ni dia akan play automatically from slide 1 to slide 4. Okay, cari sendiri macam mana dia play automatically daripada slide 1 hingga slide 4. Kemudian kita kena hidekan audio icon seketika slide showing.
audio is play from beginning. Audio tu akan dimainkan daripada mula, kemudian dia akan rewind after playing each time the slide is displayed. Okay. Audio kat sini, duration dia berapa? 3 minit. Okay. Ha, dia akan 3 minit 11 saat. Ya, setting dah. Okay, video. Insert a video. Gunakan video yang tadi saya bagi dah. Insert the source folder. Follow the criteria. Okay. Play the video automatically in slideshow. Dia play automatic, maknanya bila kita masuk saja page tersebut, dia akan play automatically. Kemudian insert Polytechnic logo on the upper right corner of the video while the video is playing. Okay, logo pun saya dah bagi dalam ni. Okay, saya dah bagi dalam folder. Okay, logo Polytechnic Malaysia ni. Dekat mana? Kena ikut arahan dia. Dia cakap upper right corner. Okay, sebelah sudut kanan atas pada bahagian video tersebut kita letakkan logo Polytechnic. Video itu dimainkan daripada mula dan rewind after playing each time. Okay. Ingat eh, audio sampai slide keempat. Slide kelima tidak ada audio. Kalau slide kelima pasang audio lagi, maknanya hilang markah kat situ. Kemudian, apa lagi dia nak? Dia nak action button and hyperlink. Okay, saya dah tunjukkan action button itu dalam video dan juga hyperlink. Insert home button. Home tu gambar rumah tu lah. Yang tu boleh ada dalam PowerPoint. Okay, insert. Okay, boleh letakkan action button kat sini. Contoh dia, ya, sini. Action button nampak ni kat bawah ni. So, home ada gambar sini. Okay, action button home kat situ. Okay, boleh zoom tengok. Okay, yang tu dekat mana dia suruh letak? On each slide to return slide 1. Mana slide 1 tak payahlah. So slide 2, 3, 4, 5 ada satu button panggil home, letakkan kat satu sudut. Dan bila kita klik pada home button tersebut, dia akan pergi kepada slide nombor 1. Okay, dia akan pergi slide nombor 1. Insert comment. Write your lecturer name using comment in slide 1. Cari insert comment kat mana? Insert comment. Ni dia. Insert comment pada slide 1. Okay. Dia cakap, write your lecturer name using comments on slide 1. Okay, slide 1. Okay, insert comment. So, letakkan nama lecturer, nama saya lah. Tak sini. Okay. Apa lagi? Save your file. Okay, letak dalam tu biasalah. Let juga upload dalam CDOS. Saya pun dah bagi dah link untuk CDOS. So, yang tu saja untuk lab yang ketiga. Okay, semudah je lah. Benda ni awak tak payah nak yang ni awak copy je, cari internet. Hari kempen membaca. Kempen membaca. Ada gambar logo dia, bangsa Malaysia, bangsa membaca ni boleh letakkan. Kemudian aktiviti ni mereka carilah dia punya yang wording yang berkaitan. Okey. Cari dekat perpustakaan negara. Kempen baca akan dilaksanakan secara rasmi. Sekejap. Ni awak boleh ambil ni sebagai data lah. Okey. Perpustakaan negara ini. Tapi perlu diingat bahawa PowerPoint bukan kita nak letak semua. Kita letakkan nama pun PowerPoint. Okey, kita akan main point. Kalau awak bubuh semua ni dalam PowerPoint, susah nak baca lah. Kita ambil yang berkaitan sahaja. Okey, yang berkaitan sahaja. Kempen membaca, apa lagi? Malaysia negara membaca. Macam-macam data apa ni, maklumat boleh ambil. Gambar ni pun boleh diletakkan dalam awak punya slide. Okey. Malaysia negara membaca 2030. Okey. Ambil lah perkataan apa dia punya ni. Ada gambar.
Tak kisah nak gunakan menteri mana boleh, menteri yang dahulu boleh, menteri yang tak kisah sangat boleh. Okey, apa lagi? Yang nak cari kempen bumi hijau. Kempen bumi hijau. Okey, ada gambar. Gambar pelancaran kempen bumi hijau kat Sabah. Okey. Jangan ambil semua. Okey, ambil sikit-sikit. Saya ambil semua. Apa lagi? Ni pun dah ada slide dah. Ada orang nak buat dah. Kempen bumi hijau. Panjang slide dah. Okay. Saya dah sendiri ya. So, setiap info tak perlu nak risaulah. Pasal benda tu ada dalam internet, tak ada masalah. Boleh ambil. Kita semula, okay, hari kemerdekaan. Okay, saya rasa tak ada masalah untuk ini. Kalau awak, awak, tapi saya nak awak kena ikut satu-satu dia punya ni step. Awak hilang satu step, hilang markah. Okay, mungkin step tersebut ada kaitan dengan yang di bawah-bawah dia lagi. Jadi hilang markah. Saya nak ikutlah betul. Kalau kita lima slide. Siapa ada yang sebelum ni ada yang buat sampai 7 slide dan sebagainya. Dia ingat dia buat lebih, markah tinggi tak. Markah dia memang dipotong. Sebab apa kita minta, sebab dia boldkan benda ni, 5 slide. Kemudian dia merahkan, highlight warna bold ni, mana yang penting. Awak kena gunakan title slide. Okay, benda pun, kejap lah saya cakap, benda ni siap, kejap je. Data semua saya dah bagi dah, saya bagi audio. Okay, saya dah bagi video. Saya dah bagi audio, ada logo konten. So, awak ikut saja apa yang perlu buat. Okay. Saya tunjukkan dalam ni tak pergi dah. Okey, saya tunjukkan dalam minggu ni buka folder network 3 ni. So, awak download lah semua ni, download folder ni lah. Audio video, ada layer tepinya network. Kemudian audio dan juga Google Polytechnic. Okey, lepas tu hantar dekat sini. Kemudian nota hari ni dekat sini. Okey, video penerangan software project plan ni ada dekat minggu ke-11 saya tunjukkan. Tak boleh refer kat situ. Kemudian exercise 4.2 yang tadi itulah. 4.2 yang ni. Okey, try buat yang ni. Okey. Jangan hantar lah. Saya buat yang level 3 dulu. Tak apa ya. Buat level 3, buat hantar dulu. Dan then try buat lesson sikit dulu. Okay. Minggu depan insyaAllah saya akan bagi 3 video. 3 video untuk bab yang ke-5. Level yang ke-4 iaitu regarding dengan project plan 365. Serta mini tugasan, mini project yang kedua. Okay, ini projek kedua. Okay, ada soalan apa-apa tak? Nak tanya? Ada apa-apa nak tanya tak? Tak ada, tuan. Oh, okay. Semua faham jelas eh? Okay, mini projek kedua, seperti biasa kumpulan yang sama. Kumpulan yang sama, nanti dah siap, kita akan bagilah. Okay, minggu depan satu saya tak ada. Saya akan sediakan 3 video tu. Video yang lama lah, saya akan sediakan. Untuk persediaan teori test pada minggu yang ke-14. 14 ni pada awal tahun depan lah. Kita buat teori test pada tahun depan. Okay, teori test yang mudah soalan ya. Berserta dengan level yang ke-4 dan mini project yang ke-2. Lepas tu habis lah. Okay, kalau tak ada apa-apa, kita berakhir di kelas di sini saja dahulu. Video ni kemudian saya akan upload dalam YouTube dan saya akan bagilah untuk ujukan awak. Kalau tak ada apa lagi, saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum. Sekejap, saya ambil tender dulu. Okay.
20, 12. Okey, saya sudahi. Kelas kita dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai semua. Jumpa lagi. Bye-bye. Terima kasih, Tuan. Thank you, sir. Terima kasih, Tuan.